Ikrar bebas rasuah. Ikrar bebas rasuah. Kami, warga Pusat Pengajian Bahasa, dengan sesungguhnya dan suci hati, berikrar bahawa sepanjang perkhidmatan kami dengan Universiti Tun Hussein On Malaysia, pertama akan mematuhi sepenuhnya undang-undang, peraturan, prosedur serta dasar-dasar negara yang berkaitan dengan pencegahan jenayah rasuah dan salah guna kuasa. Kedua, akan membenci dan menolak sebarang bentuk jenayah rasuah dan salah guna kuasa, serta memberikan kerjasama sepenuhnya kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dalam mencegah sebarang perlakuan jenayah rasuah dan salah guna kuasa. Ketiga, tidak akan melibatkan diri dalam sebarang bentuk jenayah rasuah dan salah guna kuasa, sama ada secara langsung atau tidak langsung, dengan mana-mana pihak yang berurusan dengan Universiti Tun Hussein On Malaysia. Keempat, akan memastikan kaki tangan di bawah seliaan kami tidak akan melibatkan diri dalam sebarang bentuk jenayah rasuah dan salah guna kuasa dalam apa-apa jua urusan berkaitan Universiti Tun Hussein On Malaysia. Dan kelima, akan melaporkan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dengan seberapa segera sebarang bentuk jenayah rasuah dan salah guna kuasa yang melibatkan kami atau kaki tangan di bawah seliaan kami.